Bismillahirrahmanirrahim. Tajus Salatin oleh Bukhari Al-Jauhari. Fasal yang ke-9 pada menyatakan peri perbuatan yang aniaya itu adalah seperti firman Allah Ta'ala yang Maha Tinggi. Yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratahum walahumul la'natu walahum su'ud dar. Surah Mu'min ayat 52. Artinya, sehari yang tiada memberi guna dalamnya bagi segala orang yang aniaya itu, azar mereka itu kerana bagi mereka itu adalah kutuk dan bagi mereka itu adalah tempat kediaman yang amat jahat. Adapun dalam kitab tafsir, demikian pada Yaumal Mahsyar dan pada hari perang Al-Akbar, iaitu hari kiamat namanya, dan Yaumud Nadamat pun namanya, adalah dihadirkan bagi segala orang yang zalim dengan bagai-bagai langkah, dengan bagai-bagai tingkah dan rupa, dan tiada memberi manfaat akan mereka itu pada hari kiamat itu daripada perbuatan aniaya yang zalim dalam dunia itu. Demikian ia beroleh laknat juga adanya dalam akhirat. Adapun dalam kitab Khabih mengatakan aniaya itu perinya suatu celaka namanya, kedua laknat namanya. Seperti kata Bukhari, qit'ah. Aniaya itu dua baginya adanya. Satu syahwat, kedua lagi laknat namanya. Adapun syahwat itu tak kalah di dunia dan laknat itu tak kalah di akhirat. Qala Nabi SAW, yu'ta yawmal qiyamati bil imami al-jabbari wa laysa ma'ahu nasirun wala 'azirun fi jahannama thumma yurma fi qabriha. Artinya, dia bawah segala malaikat itu pada hari kiamat akan raja yang zalim itu, sedang tiada sertanya yang menolong dia. Maka dijatuhkan ia dalam telaga neraka, dan di dalam telaga itu dengan bagai-bagai seksa serta terikat dengan rantai tubuhnya itu. Qala Nabi SAW, Inna abghadan nasi ila Allah Ta'ala yawmal qiyamati wa ashadduhum azaban imamun jair. Artinya, bahawa sebabnya jadi seteru manusia itu kepada Allah Ta'ala pada hari kiamat dan teramat seksanya daripada segala orang yang banyak, iaitu raja yang zalim adanya. Maka sabda Nabi Muhammad SAW, barang siapa beroleh kerajaannya daripada Allah Ta'ala dan tiada memelihara rakyat seperti ia memelihara isi rumahnya itu, maka tepatnya neraka jua. Maka sabda Nabi SAW, tiada juga daripada seseorang yang dijadikan Allah Ta'ala seperti raja itu dan diserahkan pada tangannya rakyat, dan tiada ia mengasihani rakyat itu dan tiada berbuat sesuatu atas mereka itu, maka diharamkan Allah Ta'ala syurga padanya dan dijadikan Allah Ta'ala neraka jua akan tempatnya. Maka sabda Nabi SAW, dua rupa orang daripada umatku yang tiada beroleh syafaatku pada hari kiamat. Seorang raja yang zalim, kedua orang yang melebihi lagi dirinya daripada jalan syariat. Dan lagi pula sabda Nabi SAW, empat orang yang sangat murka Allah Ta'ala atas mereka itu. Pertama, raja yang tiada menghukumkan dengan adil. Kedua, penghulu satu kaum yang kerana murka juga. Ketiga, orang yang tiada mengajarkan isi rumahnya daripada pekerjaan agama. Keempat, orang laki-laki yang menganiaya atas isterinya akan haknya itu. Sabda Nabi lagi, bahawasanya menghadirkan pada hari kiamat daripada dua orang raja itu. Pertama, yang melebih seksa dalam kerajaannya. Kedua, raja itu mengurangkan seksa dalam kerajaannya itu. Maka kelak disuruhnya keduanya dimasukkan ke dalam neraka. Hikayat. Dikatakan ada dahulu kala dalam negeri Basrah seorang raja yang zalim teramat dalam kerajaannya, dan tiada samanya pada zaman itu. Maka pada sama tengah jalan raya akan jalan orang pergi datang, maka daripada segala pihak negeri, maka pada antara jalan itu, maka disuruhnya duduk berapa orang daripada hambanya dan mengambil daripada seorang 1 dirham. Maka jika barang siapa tiada memberi itu, dipegangkannya lah
di sana dan seorang pun tiada dilepaskan dari tempat itu. Adapun diceritakan dalam negeri Basrah, seorang Mugh itu teramat kasihan. Maka tiada ada daripada harta dunia padanya, hanya seekor keledai jua. Akan mengambil upahan dengan menghantarkan suatu barang dengan keledai itu ke rumah, dan pencariannya itulah hanya barangkali tiada beroleh kerja. Maka laparlah ia sehari dan 2 hari, dan perempuannya itu lagi bunting, tiada dapat mengerjakan kerja orang dan mengambil upahan. Maka laki bini keduanya itu daripada lapar jua dan kesukaran membicarakan hendak keluar dari negeri Basrah, pergi barang ke mana-mana daripada makan susahnya itu, dan perempuan bunting itu tiada dapat berjalan. Maka dinaikkannya lah ke atas keledainya, dan Mugh itu berjalan dari belakang ke luar negeri hingga sampailah ia pada tempat yang ditunggui segala hamba raja itu akan mengambil 1 dirham dari seseorang yang hendak lalu itu. Apabila sampai Mugh pada tempat itu, maka dipinta pada Mugh itu 2 dirham. Dan Mugh itu pun seraya mengatakan halnya kepada mereka itu dan peri segala kesukarannya daripada lapar itu. Maka ia meninggalkan rumahnya dan pergi ia kepada segala hutan padang itu kerana pencariannya, sehingga 2 dirham itu tiadalah ada padanya. Maka segala hamba raja itu berkata, jika hal kau demikian, baik kita ambil daripadanya 4 dirham daripadamu jua dan kita lepaskan engkau lalu. Maka Mugh itu berkata, suatu pun tiada padaku, jangan ke-4, satu pun tiada. Dari mana dapat aku cari? Jika tiada dilepaskan, kami sudahlah. Lalu ia pun hendak kembalilah. Maka kata hamba raja itu, jika engkau kembali pun, kami ambil juga 4 dirham daripadamu. Maka Mugh itu pun tercenganglah, lalu ia pun tiada boleh kembali. Lalu pun tiada boleh. Maka tiadalah terkira-kira ia daripada segala yang zalim itu. Apabila lamalah, ia pun terdiri pada tempat itu dengan laparnya dan lelahnya. Maka ia pun hendak pulanglah ia ke sebelah negeri Basrah. Tak kala Mugh itu mahu pulang, maka segala hamba raja itu pun datanglah dan dipukul palunya oleh segala hamba raja itu, dan diseksanya sangat-sangat memberi sakit padanya, dan ditolakkannya akan perempuan Mugh yang bunting itu dari atas keledai, jatuh ke atas tanah, lalu gugur anaknya itu mati. Maka kedua laki bini itu pun menangislah dengan hal tiada dapat dikatakan itu. Dalam pada itu pun dikeratnya pula akan ekor keledai Mugh itu, serta dihalaukannya dari tempat itu dan diperceraikannya bininya itu daripadanya, lalu dibawa ke rumahnya. Maka perempuan itu pun tiada tahu ke mana pergi lakinya, dan lakinya pun tiada tahu ke mana dibawa isterinya oleh zalim itu. Adapun perempuan Mugh itu dengan beberapa duka citanya daripada sebab bercerai dengan lakinya dan anaknya pun mati, seorang pun tidak mengetahui halnya melainkan Tuhannya juga. Maka perempuan itu pun daripada percintaannya menangis daripada sangat sakit hatinya. Maka ia pun mengadu halnya kepada Tuhannya dan katanya, hai Tuhanku, engkau jua Tuhan yang melihat adanya segala zalim ini, dan engkau jua yang mengetahui hal hambamu teradanya ini. Ya Tuhanku, akan segala hambamu ini nyatalah padamu, dan pada siapa lagi tempat hambamu mengadukan hal ini lain daripadamu, dan siapa lagi dapat membalas akan perbuatan yang segala zalim ini lain daripadamu dan daripada kuasamu. Demikianlah doa perempuan itu. Maka Mugh itu pun dibawa sertanya oleh hamba raja itu dengan tangis mengadukan halnya kepada raja, dan diceritakannya lah segala peri anaya segala hamba raja itu. Maka oleh raja celaka itu pun dengan tertawa-tawa berkata, hai Mugh, jika orang itu mengerat ekor keledaimu itu tiada mengapa, sembuh juga ekornya itu. Tapi jika anakmu mati itu apa cintamu? Akan binimu di rumah orang itu bunting juga akhirnya. Apabila Mugh itu mendengar kata raja demikian itu yang tiada harus didengar sekali-kali, maka satu daripada kata itu jadi 1,000 sengsara. Maka hanguslah hatinya dan bertambah-tambahlah percintaannya dengan dukanya itu, serta ia mengangkatkan kedua tangannya dan melihat ia ke sebelah langit. Maka berkata ia,
Hai yang menjadikan langit dan yang menjadikan barang yang di langit. Engkau jua Tuhan yang amat mendengar, dan engkau juga Tuhan yang amat muslihat akan hal engkau jua Tuhan yang amat muslihat hal hamba-Mu teraniaya ini, dan engkaulah Raja yang adil. Maka pada siapa lagi tempat mengadukan hal hamba-Mu ini lain daripada-Mu? Hai Tuhanku, hendaklah hukum yang sebenarnya dengan kuasa-Mu. Maka Muh itu pun dengan tangis lalu kembali daripada pintu raja itu, dan tiada ia tahu ke mana pergi dan pada siapa dikatakan hal ini. Adapun Muh itu dengan duka citanya ia berjalan itu. Maka tiba-tiba ia mendengar satu suara daripada ghaib mengatakan, Hai Muh, lihatlah ke belakangmu. Maka Muh itu pun melihatlah ke belakangnya. Maka demi dilihatnya akan kampung raja itu dengan rajanya dan segala menteri dan hulu balang dan barang yang ada dalamnya sekelanya habislah ditenggelamkan Allah Ta'ala ke dalam bumi, dan daripada tempat kampung itu mendirilah keluar air yang hitam daripada zaman itu hingga datang zaman ini penuh dengan air hitam, dan tempat itu adalah dalam negeri Mesir, dan sentiasa orang pergi melihat tempat air yang telah nyata murka Allah Ta'ala pada tempat itu. Dari kerana itulah, maka Raja segala Anbiya yang adil memeliharakan segala umatnya daripada bala demikian dan memberikan bagi mereka itu pengajar ini. Qala Nabi SAW, Ittaqu du'al mazlum walau kana kafira. Artinya, ketahui oleh kamu sekalian daripada doa orang yang teraniaya itu. Yang teraniaya, ya, jikalau ia kafir, sekalipun doanya itu diperkenankan Allah Ta'ala jua yang membalas barang yang layak akan orang yang menganiaya oleh kerana aniaya itu atas dirinya dan juga atas dirinya itu. Hikayat demikian diceritakan bahawa ada dahulu kala seorang raja dalam negeri Isfahan yang amat maghrur ia dengan kerajaan dan kebesarannya. Maka raja itu menyuruhkan menterinya berbuat mahligai yang indah-indah di tempat ini. Maka segala menteri pun pergilah dengan segala orang yang mengemari melihat tempat itu, dan disuruh hamba raja berbaik tanah itu dan barang rumah yang hampir pada tempat itu dijauhkan oleh hamba raja dan diluaskan tanah itu. Adapun ada di sana sebuah rumah perempuan tua, dan seorang pun tiada daripada kaum keluarganya yang dapat menaung dia dalam kesukaran itu, dan ia pun dengan tuanya. Maka pergilah ia pada barang tempat dan mengerjakan kerja orang barang yang dapat mengambil upahan mencari rezekinya dengan beribu-ribu kesukaran adanya. Dan rumah perempuan tua itu dekat tanah yang tempat berbuat mahligai. Dan rumah itu pun lama dan atapnya pun buruklah, lagi tirih semuanya, dan tidak ada pintunya. Dan seorang pun tiada ada berbaiki rumahnya itu. Barangkali perempuan tua itu pergi mencari upahan. Maka barang yang ada sampah, rumput ditutupkannya lah pada pintunya. Malam hari, maka perempuan itu pun pulanglah ke rumahnya itu. Bermula mengatakan, ada suatu hari, perempuan tua itu pergi kepada satu kampung yang jauh mencari rezekinya. Maka dengan takdir Allah Ta'ala, di sana ia sakit, tinggal lama, tiada dapat pulang ke rumahnya. Dan segala orang yang berbuat mahligai itu pun berkata pada segala menteri, yang rumah buruk ini tiada harus hampir mahligai ini. Dapatkah dijauhkan? Maka segala menteri pun menyuruh jauhkan rumah itu dan disuruh ratakan tanahnya kerana tempat pemandangan raja itu harus luas dan cerai adanya. Maka dijauhkan rumah itu dan disudahkanlah mahligai itu dengan bagai-bagai perhiasan yang patut. Maka raja itu pun berangkatlah masuk ke dalam mahligai itu, dan dipanggilnya lah segala menteri dan segala orang kaya-kaya, hendak diperjamu segala mereka itu dengan sekalian. Maka pada hari itu dengan hikmat Allah Ta'ala datanglah perempuan tua itu ke rumahnya. Apabila sampailah ia ke rumahnya pada tempat itu, maka dilihatnya satu tanda pun tiadalah ada daripada rumahnya itu. Maka tercenganglah ia pada satu tangannya tongkat, dan pada satu tangannya kayu api. Dan pada belakangnya satu kain buruk, bungkus beras dan sayur. Kehendaknya pulang ke rumahnya menanak makan. Dengan hal ini, iaitu pun
baru sembuh daripada sakit dan lelah kerana dari jauh datang dengan lapar dan rumahnya pun hilang. Tiada tahu apa buat dan ke mana perginya. Maka daripada kesukaran halnya itu, maka ia lalu menangis. Maka kata segala hamba raja yang berjalan di luar Malaysia itu, melihat perempuan tua itu. Maka dihalaunya jauh daripada Malaysia raja itu, dan perempuan itu pun daripada lemahnya tiada dapat bersegera ia pergi. Maka datang hamba raja itu ditolakkannya. Maka lalu rebahlah perempuan tua itu di atas kayu api yang dibawanya itu, dan luka tubuhnya, dan beras dan sayurnya pun habis bercerai yang dalam kain buruk itu. Maka perempuan itu pun berlumuran dengan darah dan tanah seperti seekor ayam yang tersembelih. Setelah dalam hal itu, maka ia pun menangislah dengan katanya, "Hai yang hadir dan nazir, adamu lihatlah ananya ini atas hambamu, kerana maka ini atas hambamu, dan tiada ada tempat yang dapat mengadukan hal hambamu lain daripada hambamu. Engkau juga adil lagi dapat membalaskan segala orang yang menganiaya." Bermula perempuan tua itu dalam berkata-kata itu, maka tiba-tiba datang suara daripada ghaib mengatakan, "Hai perempuan tua, segala engkau bangun dan pergi jauh daripada tempat itu." Maka Allah Ta'ala datang ke atas raja itu. Maka perempuan tua itu pun dengan takutnya segera bangkit pergi jauh. Maka datang pula satu suara mengatakan, "Hai perempuan tua, lihatlah olehmu pada mahligai raja itu." Apabila dilihatnya ke belakang, maka mahligai itu dengan raja dan segala menteri dan segala orang kaya-kaya dan segala hamba raja itu habis ditenggelamkan Allah Ta'ala ke dalam bumi semuanya, dan keluarlah daripada tempat itu asap api hingga zaman ini, mengatakan ada tandanya tempat mahligai yang tenggelam itu dalam tanah dengan muka Allah Ta'ala lagi datang pada hari ini. Adapun dalam kitab Tanbih mengatakan yang anaknya itu suka daripada api neraka adanya. Maka orang yang anaknya itu barang di mana adanya adalah sertanya neraka qit'ah. Celaka yang besar zalim itulah daripada celaka ia neraka, sentiasa sertanya anaknya itulah ia yang neraka jua. Hikayat dalam kitab tarikh berkata, kemudian daripada segala raja-raja Ajam yang namanya dan adil adanya, yang sekalian manusia dengan kesukaan pada masa itu. Maka pada kesudahan segala raja-raja itu, seorang jadi raja namanya Yazdagar Ibn Syahriar. Dan terlalu zalim raja itu, hingga diminasakan nama segala raja-raja Ajam yang adil itu, dan daripada itulah diminasakan kerajaan segala raja yang adil itu oleh raja yang zalim, dan daripada celaka anaknya itu hilang kerajaan 4,000 tahun daripada antara segala kaum itu yang diperhias alam dengan adil. Bermula pada zaman raja yang zalim dan celaka itu, binasalah beberapa manusia yang tiada terbilang, dan beberapa negeri yang makmur dan masyhur yang tiada terkira-kira banyaknya, dan sekalian manusia yang biasa hidup dengan sentosa beberapa tahun lamanya, dan yang tiada mendengar nama ayahnya pada zaman raja yang lalu itu sekarang dalam kesukaran yang teramat kesukaran itu, dan dalam kedukaanlah yang tersangat kedukaan itu, sehingga tiada dapat dikatakan betapa besar kesakitan segala mereka itu. Hikayat dalam pada itu bahawa yang segala manusia dalam kedukaan daripada teranaya, dan raja itu yang menganiaya dalam gusarnya sehari raja itu yang celaka dengan jamuannya memanggil segala menteri dan hulu balang, hendak menunjukkan kebesaran kerajaannya dan hukumnya atas segala kaumnya, dan raja itu semayam di atas takhta kerajaan, dan sekalian manusia menghadap ia. Maka tiba-tiba datang seekor kuda yang teramat elok rupanya dan tersangat baik warnanya dari antara negeri, berlari masuk ke dalam istana raja itu, dan barang siapa ada di sana tercenganglah pada rupa kuda itu yang indah adanya. Maka kuda itu pun berjalan ke kiri dan ke kanan, bermain dengan rupanya maha elok itu, datang ke sebelah getah raja itu, dan digulingkannya dirinya kepada getah itu, dan berhenti seketika kuda itu di bawah getah itu. Maka raja itu pun terlalulah sukacita melihat kuda berhenti di bawah getah itu.
Maka disapu-sapu raja kepalanya dan belakangnya dan matanya dan mukanya. Maka kuda itu pun berdiam dirinya, tiada bergerak daripada tempat itu. Maka raja itu pun dengan tertawa-tawa berkata, "Hai segala menteriku, lihatlah oleh kamu akan kemuliaan kami. Kuda yang demikian daripada gaib datangnya dan berhenti ia di bawah getah kami. Maka haruslah kami naik kuda ini bermain-main di medan." Maka disuruh hambanya bawa pelana. Maka banyaklah hambanya mengambil pelana itu dikenakan atas kuda itu. Maka tak kala raja itu menaik pelana itu, maka disingkirkannya oleh kuda itu pada hulu hati. Maka raja pun rebahlah lalu mati, dan kuda itu pun lenyaplah daripada mata orang yang banyak. Maka segala orang banyak itu pun terlebih kesukaan daripada hari raya sukanya pada hari itu. Maka sekalian orang itu pun mengatakan bahawa kuda itu suatu malak juga daripada malaikat yang disuruhkan Allah Ta'ala kerana membinasakan raja yang anehnya lagi celaka itu. Maka putuslah kerajaan segala raja-raja ajam itu dan jatuhlah kerajaan itu pada kaum yang lain.